Hi guys, today I'm going to test my friend about how well they know about my language, that is Terengganu language. So let's start. Nak kita ke Alta ni? Ah, nak pergi Mega. Nak kita ke Alta ni? Gerak, gerak. Degak. Degak, gerak. Du, du, du. Degak, gi jalan. Jalan. Kau nak jalan ke? Keren. Iya, yeah, iya. Oh my god. Jenguk. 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 Jangan. Nah, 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 nah. Jenguk. Jenguk Muni. Cantik Muni. Ikut dah. Ha? Ha? Ikut dah. Ikut dah, ikut dahmu ah. Ikut sekatimu. Dene weh muni. Lagi apa lagi tu memang mengong. Lagi perut. Dene ye. Dene weh. Dene ye. Apa dene ye? Dene muni. Dene muni. Degil ke kamu ni? Bengong muni. Buat nanang lah. Apa ni? Mengada. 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 Manja. Ya. Nusuk. Menyusuk. Tertusuk. Terasa. Tak ada kaitan dengan tertusuk. Nusuk. It's something yang kita main masa kecil-kecil. Oh my god. Tenteng. Tali. Main masak-masak. Main mati-mati. Kawin-kawin. Main kejar-kejar. Nusuk. Pasang hutan. Kind of. Apa yang nyuruh-nyuruh? Ya. Yeah. The next word, skodeng. Skodeng tak? Skodeng tu lintai. Tahu pula. Skodeng tahu lah. Lintau lah. Obvious lah. Tepek. Tepek kampal. Ujar begok kak? Begok. Aku nak pergi begok. Cabegok ga? Gigi gogak ke? Ngarut. Cabegok ga? Jabatan rosak. Bukan. I surrender. Supek. Pasti. Pasti lah. Nama cabegok tu pasti. Ha. Punya panjang. Punya pelik cabegok. Cabegok satu. Cabegok satu. Maaflah kalau ada salah silap dan beradab yang kurang adab. Kita manusia biasa. Sorry lah. Aku nak tegur lah sebab benda tu spontan. Kita spontan. Jadi macam aku sepati panjang gitu. Aku suka sepati ucapan tu. Kau dulu nak jadi begitu. This is our first video. So give a big thumb up or you can subscribe to our channel.